Oke, selamat datang Jomen. Hari ini Jomen ada climb a mountain in your pocket. Nice. So, jom kita try. Press left or right to move. Bunyi dia wow, kuat gila. Okay, kita boleh pause. Kita boleh save. Okay. Okay, lepas tu. Nice. Hold left and right at the same time. Alright, nice. Kita boleh nampak. Okay. Press and hold. Press and hold left or right to grip with the hand. Alamak. Aduh, nice. Now you try balik. Aduh. Sekejap. Bapak ni apa susah lah ni. Aduh. Sekejap aku main perlu. Wah, kipas. Aduh. Macam mana? Ada. Sekejap. Ada. Susah gila. Okey, Jomen dah pandai. Okey. Sekejap. Kamera. Pergi. Pekan biru. Pekan biru. Aduh. Merah. Okey, nice. Apa benda? Aduh, susah gila game ni. Nice. Behind, you can grab it. Let your fall. Oi. Nice. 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 You can grip rock with both hands. Apa benda lah weh. Oh, okay, nice. Okay. Pegang dua-dua tangan. Okay. Sana. Nice. Left, right, the same time to forward to get jump. Oh, nice. Ini? Benda ni, release left. Swing and stand and jump and reach the next row. Tak sampai. Fuh, lama.
Dia ni susah gila kau. Nice. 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 Alamak, alamak. Alamak. Bateri tak ada. Sikit je lagi. Susah gila gini. So korang jangan down dulu. Susah gila. Biar jom main je main. Pop. With both hand. Okay. Nice. Tak boleh pun. Aduh. So jom rasa tu je untuk hari ni kan. So kita korang tak payah download lah game ni. Memang mungkin jom yang tak menang kan. Tapi susah gila. Memang susah gila gini. So tu saja untuk hari ni. Jangan lupa like dan subscribe. Aduh. Jadi, jangan lupa like, subscribe. Jumpa lagi episod yang akan datang. Peace.